Mentan Warashbi ke kubur. Kawai ke tengah, empat argut ke tengah. Poi sekenceng yap. Kat kom gari pot long. Uwai breo. Ubadai na Texas na kari Amerika. Ula siat yap yu lok berim jongga lok jongu. Empat kene kelaja. Men sisi kata ke syiterik Disember. Kene ke jingja. Kelaja tang na kadao jongki kun jongki. Haka bau ni lok berim. Uka amlej pa jelau jong kun. Ubadai na kelok berim jongu. Hendrik kelabi penbat ke jia kelumar. Empat ke jia kelaj hapring gini ki argut. Shoshu kat kom gari pohon long. Hapreng geje keja juga di ke arut. Uni lok thamai juga lok barim jo ni orang ba. Ula lidrum siyeng. Bat ula wara ada kesulai hakti. Bat ula siat yang ni lok barim juga lok jongu. Shoshu long. Uni beri ula siat yang ni orang ba ubadai ru lok barim juga lok jongu. Ula kam bau self defense jelede. Bat nakal yang dipulir rukim pat syam lakam setia yang ni ubriu. Nampar kita penlong ya kencing toket, berlap ya kencing sisa baro. Kedai kencing jal, kalau jaru tang nak kada apa beri apa yang di lock berim hak pelau juga dengan yang bantuan pay jelah jauh kun. Henry kedai kan lock berim jauh kam jam lain lat setia, bat kalau pay u, Henry mau urum jam lat re. Nampar ukuah penjui berban pay jelah jauh kun. Henry lawan bi penban dah lock jongka, bandang ni. Kala sedang gajia kelumar. Bat kala poi wat syak kecingnya yapru. Kuplish bon.